Saya ingin ucapkan terima kasih kepada Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia atau SPRM kerana mengeluarkan kenyataan jam 10 malam pada hari Ahad. Jarang jabatan kerajaan keluarkan kenyataan masa orang nak tidur. Okeylah hai semua. Assalamualaikum. Tadi tu video daripada YB Rafizi. Respon balas kepada kenyataan rasmi yang dikeluarkan oleh pihak SPRM yang mana menafikan beberapa perkara yang disebut oleh YB Rafizi di dalam podcast dia sebelum itu. Aku pun ada tengok secara penuh lah kenyataan Uh, balas yang dikeluarkan oleh Wan Rafizi yang mana dia tidak langsung menyentuh soal penafian yang dibuat oleh pihak SPRM sebaliknya dia main dari, dari angle lain pula. Jadi dalam video kali ini aku nak terangkan respon daripada kenyataan rasmi Uh, SPRM itu yang mana menjelaskan beberapa perkara itu sebenarnya tak betul. Yang pertama, menggunakan perkataan dikepung. Sebenarnya pihak SPRM dah bagi pengesahan tak ada pun dikepung ni tak ada. Pegawai SPRM ni hanya pergi ke sana mengikut prosedur biasa dan memang dia ada elemen kejutan. Sebab buat benda ni untuk pihak yang nak disiasat itu tidak sempat untuk melenyapkan bukti ataupun menghapuskan bukti sama seperti yang kita tengok contoh sebelum ini di mana satu kondor diserbu dan akhirnya uh, jumpa wang ringgit yang banyak dan separuhnya dibakar sebab dia dah tak sempat dah kan kalau lah diberi Uh, makluman terlebih dahulu, maka bahan bukti itu semua akan dilupuskan. Jadi dengan tiadanya laporan yang dibuat pada waktu itu, bermakna pihak SPRM menggunakan prosedur yang betul. Yang kedua, bila YB Rafizi sebut di dalam podcast itu, dia kata ramai sebenarnya calon-calon yang nak bertanding ni ditahan oleh pihak SPRM. Yang ni pun dinafikan oleh pihak SPRM. Sebab itulah kalau kita tengok dalam ramai-ramai katanya yang ditahan itu dia hanya bagi satu contoh. Dan yang lebih mengejutkan lagi contoh yang dia bagi tu tak kena tahan pun. Pihak SPRM sendiri dah pun mengesahkan. Keesokan harinya, individu itu pergi ke pejabat SPRM, diambil keterangan dan boleh pulang seperti biasa. Perkataan ditahan yang digunakan itu tambah pula hari ini kita berdepan dengan satu kes melibatkan bekas setpol Perdana Menteri ini. Kita jadi bayang kena tahan, ni kena pakai gari, kena pakai baju oranye. Rupa-rupanya tidak. Boleh balik ke pangkuan keluarga dengan selamat. Sebenarnya, guna perkataan dikepung, ditahan ni adalah satu percubaan yang dah pun lapuk. Dah ramai dah main benda ni. Kalau kita tengok yang terbaru hari tu, Taki Yudin dalam Dewan Parlimen bercerita tentang kes yang terjadi melibatkan APMM di Masjid Rusila. Yang mana pada waktu itu, gambaran yang dibawa dalam Parlimen itu sangatlah menakutkan rakyat dan sebagainya. Tetapi bila kita dengar penjelasan APMM, dengar penjelasan menteri dan timbalan menteri, yang terjadi tak seperti mana yang digambarkan pun. Sama lah untuk kes ini, bila dia cerita di Kepung, ada penahanan dan sebagainya, akhirnya PSPRM menafikan benda tu. Tak ada pun benda tu dibuat. Jadi sekali lagi lah aku nak menyeru kepada Wabi Fizi... memandangkan contoh yang diberikan sebelum ini, adalah contoh orang yang tidak ditahan. Apa kata Wabi Rafizi dedahkan siapa calon-calon yang nak bertanding yang ditahan oleh pihak SPRM sewaktu tempoh pemilihan parti keadilan rakyat. Dan persoalan yang terakhir aku nak tanya, adakah ini satu bentuk campur tangan golongan eksekutif di dalam sistem undang-undang negara kita. Memandangkan Wabir Rafizi dua kali mengesahkan dia call Perdana Menteri minta penjelasan. Minta penjelasan tak ada masalah. Tetapi yang jadi masalah kat sini bila dia minta budi bicara. Mentang-mentanglah individu itu ada koneksi dengan Menteri Ekonomi pada waktu itu dan menteri ekonomi ni pula ada koneksi dengan perdana menteri terus call perdana menteri persoalannya untuk apa minta budi bicara sedangkan SPRM menggunakan prosedur biasa tak melangkaui ataupun menjangkaui apa yang telah pun ditetapkan lainlah kalau pihak SPRM itu bertindak di luar bidang kuasa mereka Kenapa? Kalau tangkap orang lain yang tak ada koneksi, maka mereka dibuat sebuah seperti biasa. Tapi bila kita ni ada koneksi dengan pemerintah tertinggi, maka kita boleh minta budi bicara. Jadi aku nak tanya, Assalamualaikum.